Nah, pas tu kami yang ngamikan dia, no pia. Hei, yang nyam deh. Yang nyam dah. Hei. No pia sih ki. Kita kuning nyuruh yang nuka, nuka dal pertama yuk ah. Arem dal pertama lihatkan pia sih ki am. Ini am udah waktu ni pas ya. Indo. 500 kaya udah dah no. 500 taka re am, 1000 taka yang nyama. Tapi pertama tu bal kaya. Hei. Sih. Matbe. Gati do usur aja di tengah. Ben suru ya kena gati. Memang. Yang nana, yang nyamna luka ya na. Bikin tu cakai na, bukan kiri dia tu, tu sarta. Ma usra usra mungkin main cukup ke, ar mungkin main bagdah cukup ke, ar mungkin cara ikan main cik likai dah mah jeldi kau tu ma usra usra. Hare, mama. Cakai na. Cakai na. Pai suka kah tau ke tinggal. Calame, kita tu calame. Tu tu melagai tin kena buin pada iya pai sama tau ke tin kah itu. Bukan nampul le. Mata buin calak kena iya gaya ni. Ada aja tu pun pihak aku, aja tu pun pihak, aja tu pun pihak. Nah, pihak sih kira jaya ki dal kota mui do. Pai suka kare, haja tu kaya ni mai kena. Tapi, rajin ada tim he na. He, didi ada tim. Tim he na. Ado gati lahare, kata bujur lah. Hei malin. Nua biasa ki na payat kam yang nama ikan kat hot. Bang. Nua cikan kuni nyuru ya nuka. Anuka dal potoma. At nuka nyuru ya anua payat hal amen dal potoma. Jatto. Mida kat eh. At am dina pasam dohay dah 500, 500, 600, 700, 1000 taka ki, 3000. Am nak am double ni mama payat. 500 taka re am 1000 taka ini imam. Oh, tapi jadi 500 taka ini dohok kita. Hei, mati. 500 utang kan telinga, hona diri telinga. Makan. Ma, seru-seru kalau macam. Seru itu langit tapi. Hei, ma. Mati tu. Kel cobaan kami kau ya. Cobaan ma. Besar tarik kel. Besar tarik kel. Hei, ma. Bebe, mam jatuh le na? Di los gini pernah na? Mikir lagi? Kau fardo ar, kau apa kau mau kena? Kau mau ada fardo ni ya? Kalau rezeki kau fardo ya rama. Am gini kalau kata fardo malah. Hari ala kaki ya? Unan potong le tom kerja terkenyam kaya ini. Nih lepas minit tapi fardo ala. Cepai, ni aku kencil aja no? Nih macam ni.